Okey, assalamualaikum salam sejahtera salam kuasa ketiga. So ini live ringkas ya. kebelakangan ini kalau kamu meneliti penulisan saya, saya telah memberitahu pemerhatian saya bahawa dalam sebelum lagi pilihan raya negeri Sabah dan juga ketika pilihan raya negeri Sabah, kalau kamu memerhati ya media-media yang dahulunya memang pekat Pakatan Harapan khususnya Malaysia kini uh, saya tak ada masalah dengan cara mereka membuat laporan tetapi amat jelas bagi saya secara peribadi ada shift, ada peralihan dan peralihan itu bagi saya adalah kurang mesra sikit terhadap kerajaan lebih positif terhadap pembangkang atau lebih memihak kepada pem, uh, pembangkang. Maknanya bila saya baca liputan-liputan Malaysia Kini sebagai contoh, saya melihat uh, kalau saya nak buat uh, penilaian pihak mana yang lebih terkesan buruk teruk dengan liputan itu, saya akan mem memutuskan bahawa kerajaan lebih kena teruk disebabkan liputan itu. Dan nah, perkara ini agak uh, menghairankan saya sebab Malaysia kini dulunya yang saya tahu untuk bertahun-tahun dia memang akan cover kerajaan. Tetapi lambat laun ya, setelah berbincang sana sini dengan pihak-pihak sumber-sumber ya, semuanya boleh dipercayai. Uh, dapat ya rasalah seolah-olah Malaysia kini ini sudah uh, sebenarnya condong sikit ke arah uh, Tun Mahathir. Okey. Now Tun Mahathir adalah seorang pemimpin yang prinsip perjuangan dia saya dukung dan saya amat hormat dia. Tetapi uh, ramai bertanya ya, kepada saya apa pendirian saya dalam politik sebab kebelakangan ini saya amat kritikal terhadap pembangkang betul betul jadi mereka yang mengikuti saya saya sebenarnya tak payah nak ceritakan mereka tahu sebabnya tetapi mungkin ada yang baru atau ada yang masih tak faham saya jelaskan saya sudah lama lari daripada politik persengketaan antara pemimpin sebab benda tu buang masa Contohnya dulu saya menaruh harapan bahawa pembangkang akan menerajui perjuangan penyatuan Melayu yang amat-amat saya perjuangkan dulu. Tetapi nyata penyatuan Melayu adalah satu penipuan yang dijaja oleh ramai pemimpin khususnya dari pembangkang kerana Melayu tidak bersatu di negara ini pada ketika ini. Antara penyebab utama ialah pemimpin-pemimpin pembangkang. Antara penyebabnya. Saya tak kata pemimpin di belak kerajaan tak bersalah tetapi antara yang penyebabnya. Ya. Sebab Melayu secara am dia bila-bila boleh bersatu. Masalahnya ialah pemimpin khususnya pembangkang yang dahagakan kuasa dan kedudukan. Ini termasuk Muhyiddin dan dan pihak-pihak uh, lain dalam pembangkang. Okay, so mereka lah punca malah bila diberi peluang oleh Al Sultan Abdullah dulu untuk mewujudkan satu kerajaan perpaduan yang secara tidak langsung menyatukan Melayu secara menyeluruh dalam erti kata sebenar, Muhyiddin menolak. Dia beri alasan DAP yang memang tak masuk akal. Sebab barangkali dia nak jadi Perdana Menteri. So ia berkisar di sekitar kuasa dan kedudukan. Perikatan Nasional sekarang retak, bukan akan retak, sudah retak disebabkan pergelutan kuasa dan kedudukan. Siapa nak jadi Perdana Menteri? Ya? Tahu awak lihat dalam persekitaran pembangkang ada berbelas-belas puak-puak Melayu kononnya semuanya perjuangkan agama, bangsa dan negara tapi berpuak-puak ya, ada bersatu, berjasa, berkasa, per ini, perini, peritu, pejuang dan sebagainya. Melayu berpecah bukan sebab orang Melayu tetapi sebab pemimpin-pemimpin yang tamak kuasa dan kedudukan. So, saya dah lari daripada perjuangan yang mendukung apa yang dibawa oleh pemimpin-pemimpin parti. So, dengan cara itu, saya dapati perjuangan saya lebih telus, lebih ikhlas saya lari daripada persengketaan Anwar lawan Tun Mahathir. Anwar tuduh Mahathir macam ni Mahathir tuduh saya tak mahu terlibat lagi. Bila dulu pun saya rapat dengan orang-orang Mahathir pun sebenarnya bukannya saya dalam inner circle boleh dapat maklumat untuk mem mempertahankan Tun Mahathir. I don't have any information. Macam ada banyak gatekeeper lah Mahathir. Dan pemimpin-pemimpin lain juga saya rasa ada gatekeepers mereka Mereka ada politik Orang-orang persekitaran dia ada politik sebab mereka nak jaga kepentingan mereka Jadi mereka seolah-olah tidak mahu Dia orang, takut orang-orang lain nanti naik ha? Sebab dia nak jaga kepentingan mereka Mana tahu esok menang kan, mereka pun nak something kan I don't know Tapi itu yang kita dapat rasa Uh, depa macam kepong Tun Mahadi depa uh, uh, mungkin mungkin juga pemimpin lain ada orang kepong dia saya tak tahulah. Okay, So no point juga kalau kalau ya sekalipun saya nak perjuangkan siapa-siapa pemimpin is no point. So bagi saya dia orang-orang pemimpin itu yang perjuangkan mereka bagi saya saya tak nak terlibat. Especially isu contohnya orang kata pulau batu putih Tun Mahathir macam ni macam tu. Saya tak ada dokumentasi walaupun saya yakin tun tidak bersalah tapi saya tak ada dokumentasi I don't have all the details. So bukan masalah saya. Ah, ha. ada orang kata anak-anak tun macam ni dia dikayakan macam ni, ada orang kata tidak. Saya tak percaya bahawa ada something wrong sana tetapi pokoknya saya tidak ada maklumat mendalam untuk mempertahankan tun ke anak tun. So ini bukan masalah saya maka politik saya jadi lebih senang. Saya tak mau terlibat dengan hal-hal peribadi pemimpin, isu-isu uh, per, yang berkait dengan pemimpin secara peribadi, itu bukan masalah saya lagi. Jadi, dengan cara itu, saya tak ada masalah dengan Anwar, saya tak ada masalah dengan Tun Mahdi, saya tak ada masalah dengan Zaid. Saya cuma bercerita berkenaan dengan politik, isu politik semasa. Ya. Benda-benda yang berkait dengan rakyat yang memberi kesan kepada rakyat, ya aa, mungkin ada percaturan politik yang berlaku. Saya cuba aa, mengetengahkan kepada anda logik atau me memberitahu awak apa pemerhatian saya, pencerapan saya, pemahaman saya dan sebagainya strategi politik untuk masa depan apa yang saya fikirkan perlu hala tuju negara hala tuju politik analisa dan sebagainya itu saya ya namun saya ada satu pendedahan benda ni betul atau tidak saya tidak tahu tetapi saya fikir penyokong pembangkang perlu tahu dan juga penyokong kerajaan perlu tahu bukannya Malaysia kini saya lihat condong kepada tu. sebentar lagi saya akan jelaskan mengapa benda ni penting untuk awak tahu bukannya Malaysia kini tapi saya difahamkan dan saya juga dah lama diberi di, di maklumat sana sini bahawa DAP sendiri sudah berpuak Dah ada dua puak ya satu puak kecil dan satu lagi puak besar Nah, mereka tidak bergaduh macam bersatu. Bersatu memang pecah habis. Perikatan pun pecah. Tapi mereka tidak bergaduh. Tapi dia ada satu puak kecil yang cenderung satu belah dan ada puak besar yang cenderung satu belah lagi. Yang mengejutkan saya ialah puak kecil tu cenderung ke arah Tun Dr. Mahathir Mohamad dan puak besar tu cenderung ke arah Kerajaan Pimpinan Anwar. Now, puak kecil yang condong ke arah Tun Dr Mahathir Mohamad kebanyakannya hilang pada uh, hilang apa hilang jawatan pada kalah pada pemilihan DAP. Hampir semuanya kalah pada pemilihan DAP. Jadi awak boleh teka sendirilah siapa dia. Okey. So mereka condong sikit ke arah Tun Dr Mahathir Mohamad. Now Benda ini dirancang atau tidak, saya tidak tahu. Tapi ada juga maklumat mengatakan ini memang perancangan. Ya, mereka cuba lemahkan kerajaan dari dalam, parti-parti kerajaan dari dalam. Ada yang kata ini tak ada perancangan. I don't know. I don't know. Tapi penyokong pembangkang perlu tahu kerana di dalam media sosial, ada dua benda yang berlaku iaitu satu depa kata amdap amdap depa hina DAP. Kemudian depa buat tuduhan-tuduhan terhadap DAP dengan kata-kata jijik. Ya, ini persekitaran pembangkang media sosial. Nah sebenarnya kalau awak lihat dalam setahun dua ni malah lebih dua tahun DAP tidak mengeluarkan kata-kata resis perkauman apa semua tak ada dah. Yang ada pas. Saya dah buat banyak live, saya dah beri banyak contoh. Malah PAS jauh lebih ekstrim dari DAP. So retorika DAP ni, DAP macam ni, macam itu diada-adakan untuk cuba kekalkan sokongan Melayu-Melayu pentasuk PAS. Itu yang saya lihat. Sebenarnya DAP tidak melakukan apa-apa lagi yang boleh dikira sebagai uh, mengancam uh, Islam atau mengancam Melayu Ya, dengan cara yang kita boleh katakan yes, itu adalah satu kenyataan yang bahaya tak ada setakat yang saya lihat kebelakangan ini. Tapi pas banyak ada. Dan dia banyak spin, dia banyak putar belit, dia banyak fitnah yang saya dah tunjulkan ya, kebelakangan ini menyebabkan saya menjauhi PAS kerana itu perjuangan yang sesat. Itu bukan ikut tuntutan kerana gara-gara terdesak hendak tumbangkan kerajaan. So perjuangan PAS sudah bersempadankan perkauman, dia ekstrim dan DAP dijajah. So bila dijajah, saya nak maklumkan kepada penyokong pembangkang bahawa wujud uh, puak pro Tun Mahathir dalam DAP. Adakah benda ni dirancang? Adakah kepimpinan persekitaran pembangkangnya? bila kita kata persekitaran pembangkang ia termasuk kepimpinan Perikatan Nasional dan juga kepimpinan parti-parti lain atau kumpulan lain yang pro pembangkang ni adakah mereka ada perancangan dengan puak tertentu dalam DAP tapi depa tak beritahu kamu sambil ada ada pemimpin-pemimpin PAS yang selalu serang DAP kemudian penyokong-penyokong diberi gambaran ni bahawa perikatan ini anti DAP, DAP ini musuh dan kamu hari-hari duk watik amdak-amdak, ha, kutuk amno bersama DAP. Hari-hari duk watik benda-benda yang menjijikkan, yang menyerang DAP, memfitnah DAP. Tapi dalam senyap ada perancangan puak tertentu dari pembang persekitaran pembangkang ke kumpulan Tun Mahathir ke dengan DAP sekaligus bermakna awak diperdaya, awak dianiayai, awak ditipu, saya tidak tahu. Tapi saya tidak tahu. Tapi awak perlu tahu bahawa wujud setakat yang saya maklum benar atau tidak saya tak tahu, tetapi ada tim kecil pro Tun Mahathir. Memang ada. Okey. Mesra Tun Mahathir. Nah, sekali lagi, saya Dukung prinsip perjuangan Tun Saya hormati Tun Tetapi uh, Saya bukan pentaksu uh, Politik Jika ada Apa-apa perancangan sulit ya, Maka Ini bagi saya penganiayaan kepada Pengikut pembangkang Kerana Pemimpin-pemimpin ini nampak bahawa persekitaran pembangkang ni pentaksub-pentaksub depa ni anti DAP dan depa nampak apa yang PAS lakukan iaitu guna DAP sebagai bogeyman maknanya DAP ni depa guna DAP depa jaja perjuangan anti DAP ni untuk memarahkan memarakkan semangat orang Melayu menentang DAP depa nampak semua ni tapi dalam senyap, kalau ada perancangan, itu satu penganiayaan, satu penipuan. So, sebab itu, saya tak tahu ada perancangan sulit ke tidak ke apa, tapi penyokong perlu tahu wujud kumpulan ini dalam DAP sekadar yang saya maklum. Betul atau tidak, saya tak boleh verify. So, you need to know. You need to know bahawa uh, ada kemungkinan perkara ini berlaku. Namun, saya juga difahamkan kumpulan ini yang pro Tun Mahathir ini dalam DAP ini dia bukannya majoriti dan dalam pemilihan DAP dia banyak kalah. Sekejap ya. Ha. Okay. So itu sajalah saya nak beritahu. Dan sebenarnya benda ni pun sudah diutarakan oleh banyak pihak. Termasuk ada pihak tertentu dalam blok kerajaan. Ha, dalam blogging mereka dan sebagainya pun, mereka dah ketengahkan. So, I'm not the first. Saya bukan pertama. Okay? Ha, so, itu sahajalah. Ya? Okay. So, pendirian saya, awak sudah tahu. Ha, saya bukan pro pembangkang. Saya bukan pro kerajaan. Saya cuma berjuang demi kebenaran. Ya? Ha. Tapi, saya boleh nyatakan di sini bahawa saya ada masalah besar dengan kepimpinan persekitaran pembangkang termasuk kepimpinan bersatu pucuk-pucuk kepimpinan dan PAS sebab perjuangan dah jauh tersasar dari kebenaran gara-gara terdesak mahu jadi kerajaan mahu tumbangkan kerajaan mahu kuasa dan kedudukan ha, perjuangan sebegitu saya tolak Ha. Saya tak ada masalah DAP, ada Proton, itu semua saya tak ada masalah. Itu adalah dinamika politik, realiti politik. Ha. Saya boleh terima realiti politik sebegini. Saya tak ada masalah dengan barisan, malah saya mesra sedikit dengan barisan nasional sekarang. Sebab saya rasa itulah sekarang satu-satunya kumpulan perjuangan Melayu-Islam yang benar-benar... Yang, yang lebih dekat kepada kebenaran berbanding dengan apa yang ada dalam pembangkang sekarang. Saya tak ada masalah dengan DAP lagi. Saya tak ada masalah dengan, tapi saya ada masalah dengan keping, pucuk kepimpinan Perikatan Nasional. Itu sudah tersasar. Ya. So sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.